Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey kita mulakan kelas kita dengan Umm kita Al-Fatihah. A'udzubillahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ani. Amin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash-siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim wa ladhina 'alaihim. Okey alhamdulillah Bersyukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Okey, hari ini kita dapat bersama-sama lagi belajar dalam subjek pendidikan Islam tingkatan 1. Okey, insya-Allah hari ini kita akan belajar pelajaran yang ke-18 iaitu bersuci asas kebersihan. Okey, bersuci asas kebersihan. Kita tengok kat sini ya. Okey, maksud dan hukum taharah. ingat istilah taharah. Okey. Apa yang dimaksudkan taharah ni? Okey, taharah dari segi bahasa bermaksud suci dan bersih. Tengok dia sini suci dan bersih bukan atau dan. Jadi ada perbezaan antara suci dan bersih ni. Okay, nanti kita tengok kita belajar apa yang suci ada apa yang dimasukkan bersih. Tohara dari segi istilah pula bermaksud suci dan bersih daripada hadas dan najis. Ya, hadas dan najis. Okey, suci dan bersih daripada hadas dan najis. Okey. Setiap muslim yang ingin melaksanakan ibadah solat dan Tawaf disyaratkan suci daripada hadas dan bersih daripada sebarang najis pada badan, pakaian dan tempat ibadah. Ok, begitulah juga ketika memegang, membawa atau menyentuh Al-Quran seseorang itu diwajibkan suci daripada hadas. Okey, tuntutan bersuci daripada hadas dan najis berdasarkan firman Allah. Okey, ini bukti dia. Okey, bukti yang terdapat dalam Quran dan dalam surah Al-Baqarah ayat 222. Bismillahirrahmanirrahim. <Sessizekat> Inna Allah yuhibbut tawabin wa yuhibbul mutatahirin. Yang bermaksud sesungguhnya Allah Subhanahu taala suka kepada orang yang banyak bertaubat dan membersihkan diri. Okey, kita tengok sini. Okay, dalam buku teks ni dia ada bagi satu uh, peta. Okey, tengok taharah. Okey, untuk taharah kita sebut bersih dan suci tadi kan. Dia terbahagi kepada dua, iaitu mengangkat hadas. Yang kedua, menyucikan hadas. Okey, apa yang maksud mengangkat hadas ini? Okey, hadas terbahagi pula pada dua. Itu hadas besar dan juga hadas kecil. Okey, tengok kalau hadas besar ni cara kita nak menyucikan hadas besar ada dua. iaitu dengan satu dengan cara mandi. Okey, atau yang kita sebut biasa dengan dah mandi wajib tu. Ha, itu adalah mencuci hadas, hadas besar. Yang kedua secara bertayamum. Tayamum ni menggunakan debu. Okey. Kalau hadas kecil pula, cara nak sucikan hadas kecil adalah dengan secara berwuduk. Okey, wuduk ni ambil ayat semayang tu. Dan yang kedua berta, bertayamum. Maksudnya tayamum ni sekiranya tidak ada air. Okey, ni wuduk dengan mandi ni menggunakan air kan. Tayamum ni menggunakan debu. Okey. De, um. Jadi First kalau ada air Kita akan guna air Kalau tidak ada air Barulah kita boleh guna uh, Debu Okey Itu cara kita nak menyucikan Atau mengangkat hadas Okey Menyucikan najis Najis ni pula terbahagi kepada tiga kategori, tiga jenis. Okey, kategori najis. Okey, yang pertama najis muqaffafah, yang kedua najis mutawassithah, yang ketiga najis mughallazah. Okey, apa kan yang dimasukkan muqaffafa mutawassita mughallazah? Sejak lagi kita akan kita akan belajar. Okey, kita tengok situ. Okey, alat bersuci. Itu alat bersuci adalah alat yang digunakan untuk bersuci daripada hadas ialah air dan debu tanah. Okey, air digunakan untuk mandi dan berwuduk manakala debu tanah digunakan untuk bertayamum. Air juga digunakan untuk beristinja dan menyucikan sesuatu yang terkena najis. Batu atau benda-benda keras yang lain pula boleh digunakan untuk beristinja. Okey, air mutlak. Kita tengok dulu. Air jenis-jenis air mutlak, okey kan? Okey. Yang pertama air mutlak ini adalah air hujan. Okey, air hujan yang kedua air mata air. Air mata air macam mana? Air yang kau ada dari, dari celah telah tanah tu. Ha, itu sebut juga air mata mata air. Yang ketiga air sungai. Okey, sungai semua tahu. Air laut. Air laut pun maksud semua tahu. Okey, air pergi. Air pergi macam mana? Air pergi ni macam kolam tak nak? Dia kolam yang dalam, ambil dalam tanah tu. Okey, tu air pergi. Okey. Yang keenam air salji. Air salji tempat yang sejuk. Okey, yang ketujuh adalah air. Air embun. Air embun ni bila ni? Dia hanya ada waktu pagi saja air embun ni. Ha, waktu pagi kalau tempat kita ni kalau apa apa uh, embun kan amun keluar waktu pagi ha itu sebagai air embun okey jadi okey kita tengok kunci ilmu ni air pipe juga dianggap sebagai air mutlak okey kenapa air pipe sebagai mutlak kerana air ini bersumberkan satu daripada tujuh sumber air. Okey, disebutkan air pipe ni kita sebut air pipe kan. Sebab air pipe ni datang daripada air air ni juga. Okey, asal dia air ni. Okey, dan dia tidak berubah sifat dan itu disebut sebagai air. Ia juga sebagai air, air mutlak. Okey. Kita tengok. Okey. Tanah. Okay. Tadi air. Sekarang tanah. Okey. Debu tanah yang suci daripada najis digunakan untuk bertayamum sebagai ganti kepada wuduk dan mandi wajib. Okey. Debu tanah. Debu tanah yang kita nak ambil adalah tanah yang, yang bersih. Yang tidak bercampur dengan najis. Uh, kita kena pandai-pandai carilah. Okey. Yang selalunya dikorek dalam tanah ataupun uh, debu tanah ataupun tanah yang diambil di dalam sungai tu. Haa. Ah, dalam sungai. Okey. Uh, dia confirm bersih. Okey. Yang ketiga, batu atau benda kesat. Okey, batu yang suci boleh digunakan untuk beristinjak. Okey, di samping penggunaan air. Alat lain yang boleh digunakan untuk beristinjak ialah benda-benda kesat seperti tisu, kertas dan daun. Okey, ni ada alat-alat. Contoh alat-alat untuk beristinjak. Istinjak tu apa dia? Istinjak tu kita suci daripada najis. Contoh kalau kita uh, uh, A, kencing atau berak kan kalau kita kencing atau berak kita selalu guna ataupun bahan-bahan besar okay? kita akan guna air tapi kalau tidak ada air kita boleh gunalah benda-benda ni untuk suci itu disebut sebagai istinja okey selalu kita istinja ni kita nampak benda-benda uh, kesan saja kan dia sebenarnya air pun sebab disebut sebagai istinja juga iaitu is menyucikan okey Okay. cuma yang ini dia menggantikan air situ sekiranya air tiada. Okey. Kita tengok jenis-jenis air. Okey. Yang pertama air mutlak. Okey, air mutlak ni lah air yang suci dan boleh digunakan untuk bersuci. Okey, nak tahu sifat dia apa dia? Sifat air mutlak ni. Itu air bersih yang belum digunakan untuk mengangkat hadas atau bersuci. Okey, yang kedua sifat kedua adalah air yang tidak berubah sama ada bau warna atau rasanya dengan sebab benda asing yang dimasukkan ke dalamnya. Okey, kalau dia tak bercampur apa-apa yang tak tidak berubah uh, bau, warna atau rasa, okey air tersebutlah jadi air bersih, air mutlak yang bersih. Okey. Okay, eh? Okey, kegunaan dia uh, macam biasa kita tahu semua kalau air mutlak ni air bersih, okey boleh mandi wajib, berwudu, okey membasuh sesuatu yang terkena najis. Itu guna air mutlak. Okey, jenis air yang kedua ialah air, air mustakmal. Apa yang disebut air mustamal ni? air mustamal adalah air yang suci tetapi tidak boleh digunakan untuk bersuci. Air itu bersih. Tapi kita tidak boleh menggunakan untuk bersuci. Haa, ah, macam mana tu? Kita tengok sifat dia. Air mutlak yang telah digunakan untuk bersuci. Ha, contoh kalau kita ambil wudu. air yang jatuh ni. Ha, ni air yang jatuh. Ini sebutkan air mustamah. Atas ni air mutlak. Air yang bersih lagi menyucikan. Bila kita dah pakai, kita dah guna dia. Yang jatuh ni disebut sebagai air musta'mal air yang telah digunakan untuk bersuci maka ia akan jadi musta'mal jadi kegunaan dia macam mana boleh diminum dan digunakan untuk perkara yang tidak berkaitan dengan mengangkat hadas atau bersuci. Okey. Ha okay, kita siap agak pokok ke apa ke hang boleh juga tu. Okey. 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 Yang seterusnya kita tengok berubah warna. Kita tengok sebagai contoh berubah warna. Air mutlak yang berubah warna bila kita guna sebagai contoh. Uh, tapi kalau kalau ini air mustamal ni kita tak boleh lah minum lah. Sebab air ni bersebab berse berse yang berse berse kotoran. Okey contohnya air yang kita boleh minum macam mana kita boleh diminum ni kan. Air mutlak. contoh macam inilah. Okey air mutlak dicampur dengan kopi ataupun teh. Maka air ni telah digunakan. Okey dia tak jadi air. Air, uh, air mutlak suci lagi menyucikan. Jadi dia boleh dia hanya uji tidak boleh menyucikan maka kit ni air ini kita boleh minum ha, contohnya air kopi air teh ni semua air musta'mal lah air ni air musta'mal tak semestinya air musta'mal ni air guna basuh tangan okey air ada yang musta'mal yang kita boleh minum ada musta'mal yang, yang tak boleh minum okey ha yang kedua berubah warna contoh air pewangi baju okey kita buat pewangi kan dia dah berubah warna okey ketiga berubah rasa Air gula. Uh, kita dah air mineral tu kita tambah gula. Jadi pun itu pun sebab air musta'mal juga. Okey ha. Uh, tapi kita boleh minum. Uh, rasa dia dah berubah. Okey, ini semua adalah air musta'mal. Okey, boleh faham kan? Mungkin okay. Tengok titik kunci ilmu, air mungayyat. Okey, air mungayyat ialah air yang bercampur dengan sesuatu bahan suci. Okey, ini sebab sebagai air mungayyat ah, ha? uh, bahan suci. Okey, kalau dengan najis dia tak jadi air na, air mukayyad dah. Okey, kalau air mutlak campur dengan najis air menjadi air lain. Okey, ha, itu kita tak boleh minum pula. Okey, dia tetap dalam kategori air mustakmal juga tapi tak boleh minum. Yang ni air mustakmal yang boleh diminum atau boleh air mukayyad. Okey. Ha, ni air mukayyad. Okey, yang ketiga jenis air air musyammas. Air musyammas ini bermaksud air yang di samping di dalamnya bekas logam yang terdedah kepada cahaya matahari kecuali bekas emas dan perak. Okey, emas okey dan perak. Okey, kalau terdedah nanti eh, ia bukan yang musyammas. Tapi kalau yang lain besi ke apa ke maka dia akan jadi air musyammas. Air musyammas ni air tu tersebut dia terdedah kepada cahaya matahari dan sifat air tersebut panas. Dan bila terdedah pada matahari dia panas. Ah ha, ini disebut sebagai air musyammas. Sifat dia macam mana? air yang terdedah kepada cahaya matahari okey di negeri yang apabila uh, terlalu panas okey uh, kegunaan dia air syamas ni makruh kalau kita gunakan ketika masih panas kita tak boleh guna dia ketika dia panas makruh okey ha uh, ingat musyamas okey lah air yang terdedah pada matahari panas okey yang keempat air mutanajis okey mutanajis ni air apa Air yang dimasuki atau terkena najis. Ha, air mutlak tadi dia bercampur dengan najis, dia akan jadi air mutanajis. Okey. Ha, tadi encik Ayah kopi sebut air apa tadi? Ialah air, air muqayyad. Air dia campur bahan-bahan bersih dia jadi air muqayyad. Tapi kalau dicampur najis saja, dia akan jadi air mutanajis. Okey, jadi air yang dimasukkan atau terkena najis. Okey, sifat dia air yang dimasukkan najis dan okey jumlahnya tidak sampai dua kolah walaupun tidak mengubah warna, bau dan rasa. Okey. Air tidak mengalir yang berubah warna, bau atau rasanya apabila dimasuki najis walaupun melebihi dua mar dua kolah. Ha, itu antara sifat air mutanajis. Kegunaan dia tidak sah bersuci dengannya dan tidak boleh diminum. Jangan minum air mutanajis dan cerita air najis lah. Okey, insya-Allah kita kalau pelajar-pelajar saya tidak ada yang minum air najis ya. Okey, alhamdulillah. Syukur. Okey. Kita tengok kunci ilmu ni. Makin. Okay. Kadar dua kolah. Kolah mengikut uh, tambahan, uh, timbangan uh, tradisional ialah 500 kati Baghdad bersamaan dengan kalor liter antara 192 hingga 270 liter. Okey, kalau hasta 1, 1.4 hasta padu. Kalau uh, tim, me, uh, tim minyak tanah, kalau tim minyak tanah, Sembilan dua per tiga hingga tiga belas ting. Uh, Rasulullah SAW menjelaskan tentang kesucian air dua kolah walaupun dimasuki najis tetapi tidak berubah warna, bau dan rasa. Okey, dalam hadis Abu Dawud. Iza kenal ma'u ullataini lam yahamil okay. qabsa. Okey, apabila air okey mencukupi dua kolah air tersebut tidak mengandungi kotoran. Okey, kalau lebih, air tersebut lebih daripada dua kolah, okey, banyak lebih daripada dua kolah, tidak, dia masuk najis dan tidak yang kuantiti yang, yang sedikit, dia tidak mengubah warna, okey, maka ia tidak tidak najis warna, bau dan rasa. Okey, ia tidak najis. Okey. Okey. Seterusnya, kita tengok perbezaan. Apa perbezaan suci dan bersih ha, yang ini saya cakap tadi. Bila sebut suci dan bersih, maksud dia ada perbezaan. Suci yang dimaksud suci dan juga dimaksud bersih. Kita tengok bersih. Bersih bermaksud pakaian yang terkena najis dan dibasuh dengan sabun. Tetapi tidak menggunakan air mutlak. Itu bersih. Ha, pakaian yang terkena najis, dia kena najis. Dan dibasuh dengan sabun tetapi tidak menggunakan air mutlak. Ha, okay, dia bersih. Dia just bersih sahaja. Okay. Bersih tetapi tidak suci. Dia bersih tapi dia tak tak suci. Tidak boleh digunakan untuk solat. Eh, dia walau bersih, dia tak boleh semayang. Sebab dia tak suci. Okay, kita tengok suci pula. Apa yang dia maksudkan suci? Bersih-bersih tapi tak suci. Suci itu macam mana? Kotoran yang bukan aja dan boleh dibersihkan dengan hanya menggunakan sapu tangan atau tisu sahaja. Okay, tidak bersih tetapi suci. Boleh digunakan untuk untuk solat. Okay, kalau bersih suci ni kita basuh betul-betul. Okey sehingga hilang bau dan rasa tu Hmm? Uh, selalunya nak tahu bersih dan suci Kita buang najis tersebut Kita guna air Dan kita yakin dia bersih Maka dia terguna bersih dan dan suci Okey, boleh yeah? kan? Okey Apa kepentingan bersuci terhadap diri dan uh, persekitaran? Apa pentingnya kita uh, bersuci ini? Okey, yang pertama Sentiasa bersiap sedia untuk beribadah Okey, itu penting sehari-hari sebagai tempat ibadah kita kena bersih dan suci. Kedua, memelihara kesihatan dan menghindari penyakit. Ha, dan kalau kita bersih kita akan terhindar daripada penyakit. Mud, uh, me, apa mewujudkan persekitaran yang ceria dan kondusif. Ha, keempat menjadikan uh, suasana tempat ibadat sentiasa selesa. Okey, dengan bersih semua selesa. Okey, yang kelima meningkatkan maruah diri dan lambang ketamadunan umat. Okey, yang keenam mendapat keridaan dan kasih sayang Allah Subhanahu taala. Ini yang paling kita nak untuk mendapat keridaan Allah Subhanahu wa taala. Di samping manfaat kalau kita bersih pun kita juga yang akan dapat manfaatnya. Okey. Okey, itu sahaja. Okey, untuk uh, kelas kita hari ini kalau sila, sekiranya ada apa-apa persoalan, kita boleh, boleh tulis dalam grup atau boleh tulis di bahagian dekat bawah uh, a ini ya. Okey, uh, itu saja. Terima kasih. Okey, wabillahi taufik wa Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.